Six and a half hours late. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Okey, kepada rakan-rakan yang nak tahu dekat mana saya mulakan perdagangan currency dan gold saya, saya mula berdagang di broker Octa FX. Jadi kepada rakan-rakan di luar sana yang baru nak mulakan perdagangan currency dan juga emas, anda boleh buka akaun di link yang kat description yang saya dah sediakan di bawah. Jadi ramai-ramai tekan link tersebut untuk anda berdagang bersama tim Otak Nilai Marketing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Eh, dia ajak ayah atuk main. Eh, budak kecil. Allah, Allah.
Abang nak kena pulak. Tak apa. Kena apa lagi lah. Tak payah. Kita bang, tak boleh stay dulu. Kena apa lagi bang? Tak apa. Kau tinggal. Tak apa. Try. Okay, boleh. Dua play sini juga ya. Abang boleh kena dua eh? Kod dia terbuka, tak ada angin eh. Mantap eh kod dia. Mantap lah. Oh, dia tak ada boleh. Boleh weh. Main net je. Mantap. Mantap. Banyak Jepun dahului. Mantap. Oh, tiga jauh kan. Allah salah. Salah tempat. Allah. Tanya abang sedang mengejar. Pam. Mantap. Kau pergi jauh sikit. Depan sangat. Wah! Man!